Okay, saya cakap 2, 3. Saya cakap 1, 2, 3. Cakap 1, 2, 3 macam tu. 3, 2. Okay, cakap 2, 3 macam tu. 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Mama Ali. Happy birthday to you. Yay! Ready? Buat gig, buat good. Peace. Okay, bye-bye. Bye. Bye. Frankies. Allah, bye-bye.